Apa yang bising-bising? Cik tak nampak ramai orang, mestilah bising. Betul, full house. Saya pelajar senior sini. Ini orang panggil senior citizen. Anak tahu bersama anak dengan tempoyak. Apa dia? Dua-dua lembik dan berbau. Lepas siap kalau dari pintu. Dah. Jaga SOP. Bersama artis jemputan Zarina Anjoli. Sepatu reunion live di Astro Warna dan Astro Go. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman. Jam ini membawakan berita niaga dan ekonomi dalam dan luar negara serta analisis dan temu bual bersama tokoh-tokoh perniagaan. Dan selepas ini, rakan tugas Semina Kauji akan bawakan rangkuman niaga spotlight. Sebelum itu, saya akan mulakan dengan prestasi ringgit kita di mana ringgit tutup rendah berbanding dolar Amerika Syarikat bagi hari ketiga berturut-turut pada Khamis seiring prestasi mata wang negara sedang pesat membangun lain ketika dolar Amerika Syarikat terus mengukuh berikutan trajektori pemulihan selain didorong oleh kenaikan hasil bond negara itu, kata penganalisis. Dan pada 6 petang Khamis malam, ringgit susut ke paras 4.5535 berbanding dolar. Dan mari kita lihat prestasi ringgit setakat pagi ini. Saya akan kongsikan antara data daripada Trading Economics untuk anda teliti bagaimanakah iaitu prestasi dan pergerakan ringgit yang kita dapat saksikan berbanding iaitu USD dollar. Di sini ini adalah iaitu angka ataupun kita boleh cakap nilai mata wang ringgit kita ketika ini berada pada 4.54. Ini adalah dalam masa sehari sahaja anda dapat saksikan prestasi. Cuba kita ke belakang sikit untuk masa dalam satu minggu ini. Ini adalah prestasi ringgit kita yang berada dalam satu minggu. Kalau anda teliti pada minggu lepas, kita lihat berada pada paras 4.5 ke atas, hampir bercecah. Dan kita dapat lihat iaitu pengukuhan dalam waktu di pertengahan minggu, dan sehinggalah kini kita dapat lihat apabila ringgit sedikit jatuh minggu ni dan sampai sekarang kita lihat ia kembali mengukuh. Dan kalau kita nak teliti bagaimanakah iaitu perjalanan sebulan, kalau kita lihat sebulan, ia nampak sepertinya ringgit ini apabila graf ini menurun menunjukkan seperti ringgit ini memulih. Ini adalah kalau kita teliti dalam masa sebulan. Tapi bagaimana pula dengan 6 bulan daripada iaitu Ogos. Kalau kita teliti sehinggalah Ogos ketika ini, prestasi ringgit kita kalau kita lihat dalam masa 6 bulan, ia tidak nampak begitu baiklah. Ia nampak trend menaik. Ini menunjukkan ringgit iaitu sorot. Tapi kalau kita teliti dalam masa setahun, ini adalah prestasi ringgit kita daripada sehinggalah Ogos ini. Kalau kita dapat naik turun, ini naik turun ini adalah bercampur-campur. Dan kalau kita nak perbandingan antara ringgit berbanding USD, kita dapat lihat USD itu berada dalam keadaan yang baik. Tapi kalau kita nak lihat bagaimana pula dengan nilai ringgit dengan mata wang yang lain. Kalau kita teliti, walaupun nilai ringgit kita lihat semakin kembali kukuh, tapi ia masih rendah berbanding USD dollar iaitu pada 4.54. Manakala kalau kita lihat nilai mata wang ringgit itu agak berbeza, ia berada dalam pengukuhan, nampak arrow hijau ni 4.98 nilai ringgit berbanding euro, manakala sama juga iaitu 5.77 mengukuh nilai ringgit berbanding British pound, termasuk juga dengan Australia. Dan kita dapat lihat arrow hijau yang berada pada paras 2.97 nilai ringgit berbanding Australia. Dan ini adalah antara yang dapat saya kongsikan mengenai prestasi ringgit kita. Meskipun pulih sedikit berbanding paras sebulan lepas, namun ringgit dilihat meneruskan momentum menurun berbanding dolar Amerika. Dan kita lihat 2 minggu lagi bagaimana prestasi KDNK suku kedua 2023. Apakah indikator ekonomi yang membentuk prestasi ketika ini serta jangkaan tindakan terhadap sektor kewangan negara. Sudah tentu kita akan bawakan pakar dan penganalisis kita Abdul Muiz Murhali merupakan pakar ekonomi MIDF Research. Muiz, saya nak ucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Kalau kita lihat dalam minggu ini sebenarnya data PMI industri perkilangan Malaysia menunjukkan aktiviti yang secara umumnya masih menurun dalam bulan Julai kerana paras bacaan indeks PMI yang walaupun meningkat sedikit ke 47.8 tetapi masih kekal di bawah 50 sejak 11 bulan yang lalu. Adakah ini menandakan keadaan ekonomi semakin merosot? Apa ulasan Muiz mengenai data terbaru PMI ini? Okey, terima kasih Nina. Kalau kita lihat dari segi bacaan PMI ini, sebenarnya ianya bukanlah satu luar jangka sebab bila kita lihat trend yang sama sebenarnya
dilaporkan bagi negara-negara serantau, khususnya bagi negara seperti Singapura, Korea Selatan, Taiwan dan juga Jepun, yang mana bila kita lihat dari segi trend PMI ni ianya nampak menunjukkan kelembapan, khususnya berkait rapat dengan kelembapan yang berlaku di peringkat sektor pembuatan global. Dan kita dapati trend sama juga adalah digambarkan dalam kelemahan sektor ataupun aktiviti perdagangan luar negeri, kerana kita dapati ekspor menunjukkan penurunan dalam tempoh setengah tahun yang pertama berbanding dengan prestasi yang amat membesarkan pada 2 tahun yang lepas. Jadi penurunan yang digambarkan ini menunjukkan kelembapan aktiviti pembuatan global itu masih berterusan lah. Adakah bacaan PMI yang masih tidak menggalakkan ini berkait rapat dengan kelemahan permintaan dalam negeri atau lebih terkesan akibat kelemahan ekspor atau permintaan luar, Muiz? Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, ianya banyak ataupun lebih tertumpu akibat kelemahan dari segi permintaan di peringkat luar negeri, dan kita memang menjangkakan kemungkinan besar dari segi aktiviti ekspor negara juga kita telah menurunkan unjuran berbanding pada peringkat awal. Kita mungkin menjangkakan ekspor mungkin mampu meneruskan pertumbuhan selepas mencatat pertumbuhan 25 ke 26% berbanding 2 tahun lepas. Tapi melihat kepada jangkaan sekarang, kita menjangkakan ekspor mungkin akan menurun sekitar 3.4% pada tahun ini. Jadi kelembapan yang kita lihat sekarang ni banyak adalah disebabkan oleh keadaan di luar. Walhal bila kita bandingkan dengan prestasi perbelanjaan dalam negara dan juga keadaan pasaran buruh dalam negara masih nampak positif. Dan kita menjangkakan kekuatan ataupun kemampanan pertumbuhan perbelanjaan dalam negeri adalah sumber utama yang dijangka akan memberi sokongan kepada sektor pergilangan pada tahun ini. Dalam laporan PMI itu juga kita dapat saksikan inflasi atau kenaikan harga bagi kos input yang ditanggung penggilang menunjukkan kenaikan lebih cepat pada bulan Julai, iaitu bacaan paling tinggi sejak bulan Februari. Bukankah inflasi di Malaysia dalam kita boleh cakap ketika ini sudah menurun, dan persoalannya adakah kita bersedia inflasi sekiranya ia melonjak semula? Okey, kalau kita lihat pada laporan yang dibuat ataupun yang dikeluarkan oleh PMI ini, mungkin adalah satu tanda awal kemungkinan besar kita akan dapati tekanan harga mungkin akan terus kekal tinggi, kerana kalau kita perhatikan data yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan, harga pengeluar ataupun PPI Index yang menjadi kayu ukur kepada kos pengeluaran, ianya telah menunjukkan penurunan lebih kurang 5 bulan sehingga bulan Jun. Dan bagi sektor perkilangan sendiri, kita dapati kos pengeluaran telah menurun lebih kurang 2-3 bulan sehingga bulan Jun. Cuma data yang dikeluarkan oleh PMI ini adalah bagi bulan Julai. Walaupun kita dapati ringgit mungkuh berbanding bulan sebelumnya, tetapi dari segi prestasi ataupun tahap pergerakan harga komoditi nampaknya ada menunjukkan sedikit peningkatan, dan ini mungkin menjadi asas kita mungkin akan melihat tekanan harga kepada pengeluar yang mungkin akan kekal tinggi dalam bulan-bulan akan datang. Muiz, kita tahu apabila cakap mengenai inflasi, OPR, dua perkara ini saling berkait. Dan apabila kita berfikirkan sekiranya inflasi meningkat semula, persoalannya, dan kita akan tanya adakah OPR juga akan terus dinaikkan untuk mengekang tenaga harga barang ini. Tetapi Muiz, mengikut keadaan ekonomi ketika ini, kita sudah pun berada di fasa pemulihan. Adakah kita boleh cakap wajar untuk kita naikkan OPR ketika ini, memandangkan kita pun sudah melihat iaitu data-data KDNK bukan secara keseluruhan, setiap negeri pun positif. Bagaimana Muiz? Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, harga yang kita bincangkan ini adalah dari sudut penawaran, iaitu from the supply side lah. Jadi kalau kita melihat tekanan itu berlaku kepada pengeluar, ada kemungkinan harga jualan ataupun harga yang dibayar oleh pengguna itu akan dinaikkan kerana kenaikan kos itu akan dipindahkan kepada peningkatan harga jualan.
Cuma kalau kita lihat tekanan itu berlaku daripada kos pengeluaran, ini bukan menjadi asas utama kenapa bank negara perlu menaikkan OPR. Cuma pada kami melihat dari segi kedudukan inflasi teras ataupun core inflation yang menunjukkan terdapat tekanan permintaan. Mungkin kalau kita lihat prestasi perbelanjaan yang terus kekal positif, ini mungkin menjadi asas kenapa bank negara mungkin akan meningkatkan lagi OPR. Kalau kita lihat, walaupun data KDNK hanya akan diumumkan pada tengah bulan ini, 2 minggu dari sekarang sebenarnya, jika kita perhatikan data-data dengan perbincangan kita daripada awal mula termasuklah PMI, inflasi, prestasi ekspor, termasuk juga dengan awal prestasi ringgit, adakah prestasi pertumbuhan ekonomi negara bagi suku kedua 2023 akan lebih perlahan seperti dijangkakan oleh ramai penganalisis, dan bagaimana pula jangkaan MIDF Research sendiri mengenai suasana ekonomi negara bagi separuh kedua tahun ini dan termasuk juga dengan separuh suku ketiga? Bagaimana? Okey, kalau sebut tentang pertumbuhan ekonomi, bagi suku kedua, jangkaan awal kami menjangkakan pertumbuhan mungkin akan berada sekitar 5%, iaitu lebih perlahan berbanding 5.6% yang dicatat pada suku pertama. Ini disebabkan salah satu punca utama ialah kita mengambil kira dari segi kesan asas ataupun base effect, yang mana kita menjangkakan pertumbuhan itu adalah lebih kembali kepada tahap yang lebih normal, iaitu akan menurun ataupun lebih perlahan sekitar 4-5%. Cuma seperti yang saya nyatakan pada peringkat awal tadi, mengambil kira dari segi kesan kelembapan aktiviti perdagangan luar, kami sendiri telah menurunkan unjuran bagi sektor ekspor dan juga keseluruhan perdagangan luar, dan mungkin ini akan memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi negara. Cuma kita masih yakin pertumbuhan negara masih akan kekal positif, iaitu sekitar 4.2% bagi keseluruhan tahun ini, kerana ia akan disokong oleh pertumbuhan peningkatan perbelanjaan. Baik, terima kasih Abdul Muiz Mohalim, merupakan pakar ekonomi MIDF Research, kerana bantu kami untuk meninjau bagaimanakah iaitu jangkaan prestasi ekonomi Malaysia untuk suku kedua 2023 ni, dan apakah faktor-faktor yang bakal mempengaruhi dia, dan bagaimana untuk kita mengambil peluang untuk mengharungi setiap cabaran yang bakal datang. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, dan semuanya akan kami rangkumkan dalam astro.awani.com dan semua platform digital Astro Awani. Majlis Amanah Rakyat MARA memperuntukkan RM400 juta untuk pelbagai kemudahan pembiayaan perniagaan bagi menyokong usahawan Bumi Putra di seluruh negara tahun ini. Timbalan Ketua Pengarah Keusahawanan MARA, Datuk Zulkifli Osman berkata, setakat Julai lalu, lebih 50% daripada jumlah peruntukan itu sudah diagihkan. AWC Berhad menerusi anak syarikatnya, Kodotek Sdn Berhad menerima subkontrak bernilai RM10.01 juta daripada CBTEK-M Sdn Berhad bagi kerja-kerja superstruktur berkaitan sistem perpaipan di Kelang Selangor. Kumpulan itu berkata, kerja-kerja itu adalah membekal, menghantar, memasang, menguji, mentauliah paip air sejuk dan sistem paip turun air hujan untuk kawasan bercampur berbilang di Bandar Bukit Tinggi 2. Kumpulan Kitakon Berhad telah menerima kontrak bernilai RM62.3 juta daripada KL Kekepung Country Home Sdn Berhad untuk projek pembinaan 128 unit rumah di Selangor. Dalam makluman kepada Bursa Malaysia hari ini, Kitakon berkata anak syarikatnya, Kitakon Sdn Berhad, menerima surat anugerah LOA pada 3 Ogos 2023 untuk kerja bangunan utama untuk cadangan pembinaan dan penyiapan yang terletak di Bandar Seri Coalfields, Mukim Ijok. Banjir ini luar biasa. Lan ni memang menyeramkan. Setiap masalah dihadapi bangsa pasti ada punca dan dalangnya. Tugas kami untuk mencari, mendengar dan membongkar sebarang isu atau masalah agar ada penyelesaian. Setiap sudut akan diteliti, penjelasan semua pihak akan diamati. Tiada fakta yang akan disembunyi. Kita bongkar semua, dedah sampai habis. Mendedahkan kepincangan, rasuah dan masalah rakyat jadi
tanggungjawab yang kami galas. 501 bongkar, terpaling dedah. Siapa tu Mama? Dah bawa anak kau ke alam roh. Saiful? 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 Awak sakit otak ke apa? Aku tak sakit. Saiful? Inilah pentasnya di mana legenda dilahirkan. Semangat mereka kian membara. 8 pasukan memberikan segalanya untuk berada di puncak. Setiap usaha, setiap pengorbanan bagi menoktahkan satu perjuangan teragung. Emas Anwar STL Champions Cup hanya di Astro Arena dan Astro Go. Asking the tough questions is what we do every day here on Astro Awani. Catch me every weeknights at 10:30 p.m. across all Awani platforms. Sehari selepas menyaksikan lautan merah dalam semua kaunter di pasaran saham Amerika Syarikat, perdagangan Khamis ini dilihat mendata dan bercampur-campur. Pelabur masih melihat peningkatan hasil perbendaraan yang meningkat berlaku. Dan kami di Niaga AWANI akan sekali lagi menyelami prestasi terkini saham indeks Standard & Poor's S&P 500 yang telah diklasifikasikan mengikut sektor dan industri mengikut penilaian saiz pasaran. Mari kita lihat dengan lebih dekat prestasi sektor dan industri utama. Saya mulakan dengan sektor yang paling signifikan yang punya nilai pasaran terbesar, iaitu sektor teknologi. Kalau anda teliti di sini, kita lihat iaitu Microsoft. Microsoft iaitu kita dapat lihat pasarannya agak tengah berlaku dalam pasaran kita lihat rendah negatif, di mana anda lihat color pun sudah tahu ini warna merah, dan kalau kita tekan sedikit ini menunjukkan bahawa iaitu negatif 0.26%. Manakala kalau anda teliti dalam kotak untuk software infrastruktur bahagian teknologi ini, kita dapat teliti warna dia warna merah, ada warna purple, ada warna hijau, menunjukkan pasaran di sektor teknologi ini agak bercampur-campur. Dan bagaimana untuk kita lihat Apple, iaitu pengguna punya elektronik Apple, antara iaitu kita dapat lihat S&P 500 di bawah Apple menunjukkan penurunan sebenarnya negatif 0.73%. Untuk pengetahuan anda, di mana Khamis lepas Apple telah meramalkan penurunan jualan yang akan berterusan iaitu hingga ke suku semasa. Suku ini menyebabkan saham jatuh walaupun berjaya mengatasi sasaran jualan dan keuntungan Wall Street pada suku ketiga tahun kewangan. Dan kita lihat saham Apple merosot kira-kira 2% selepas syarikat itu meramalkan bahawa ini mungkin suku keempat yang berturut-turut penurunan jualan yang bakal kita saksikan. Dan saya akan beralih pula kepada sektor dan industri yang lain, di mana kalau kita dapat lihat di sini semiconductor, pada minggu lepas kita lihat banyak hijau di sini, tapi semiconductor kembali iaitu bersama ahli yang lain, bersama ahli sektor yang lain menunjukkan iaitu pasaran di semiconductor bercampur-campur. Dan kalau kita teliti Nvidia ini adalah warna hijau yang agak gelap di sini, kalau teliti iaitu berada di lebih kurang pertambahan 0.56% melihat keadaan prestasi saham untuk semiconductor Nvidia Corporate adalah agak baik. Dan saya akan beralih pula kepada iaitu healthcare punya sektor industri. Kalau anda teliti di sini nampaknya bercampur-campur, sangatlah merah iaitu kita punya industri healthcare. Dan kalau kita nak teliti iaitu bagaimana pula dengan iaitu consumer communication services, iaitu perkhidmatan komunikasi kita, kalau anda teliti ada banyak, termasuk juga dengan Amazon. Kalau teliti Amazon di sini menunjukkan prestasinya masih agak baik. Kalau anda teliti di sini ia tidak menunjukkan iaitu warna hijau. Kalau anda teliti bagaimana untuk kita lihat pada Khamis lepas juga, Amazon Incorporation juga melaporkan pertumbuhan dalam jualan dan keuntungan yang melebihi jangkaan Wall Street, kerana kita dapat lihat syarikat ini tengah berusaha untuk menghantar barangan dengan lebih pantas dan lebih murah kepada pelanggan, dan isu perkomputaran
keseluruhan. Awan juga dilihat semakin reda baru-baru ini dan saham Amazon melonjak lebih daripada 7%. Tambah nilai pasaran sahamnya sekurang-kurangnya $90 bilion dalam dagangan selepas waktu bekerja. Dan ini adalah kita boleh saksikan antara keseluruhan data S&P 500 dengan data yang relevan ini. Kami sebagai satu rakyat Malaysia boleh meneroka peluang dan mengukur risiko dengan bijak serta mengenal pasti sektor yang penting dan berpotensi untuk memberi sumbangan besar kepada pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan. Dan sudah tentu banyak lagi perkembangan yang akan kami bawakan. Pengumuman pelaburan tambahan sehingga €5 bilion oleh Infineon Technologies AG. Infineon adalah selaras dengan gagasan Ekonomi Madani yang mensasarkan Malaysia sebagai peneraja ekonomi Asia dan berada di kedudukan antara 30 ekonomi terbesar di dunia. Dalam satu kenyataan, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan keyakinan syarikat semikonduktor global itu terhadap ekosistem pelaburan Malaysia mencerminkan kedudukan penting negara dalam rantaian bekalan semikonduktor global. Perdana Menteri mengulas berkaitan perkembangan terbaru Infineon yang berhasrat memperluas kemudahannya di Kulim, Kedah. Menerusi pelaburan tersebut, Infineon berhasrat membina loji pembuatan kuarsa silikon karbida terbesar di dunia. Malaysia merupakan hub penting buat Infineon dalam pembuatan wafer dan pemukusan chip semikonduktor. Perdana Menteri menjelaskan pelaburan ini menjadi pelengkap kepada aspirasi pelaburan nasional NIA dan Pelan Induk Perindustrian Baharu iaitu untuk menarik pelaburan berteknologi tinggi dan menilai tinggi bagi menyokong ekonomi global dan juga domestik. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi mengumumkan dana tambahan sebanyak RM200 juta bagi pembiayaan usahawan informal dan mikro di bawah TEKUN Nasional. Menterinya Datuk Iwan Benedict berkata penambahan dana yang bertujuan membantu lebih ramai usahawan informal dan mikro dalam perniagaan mereka itu jadikan peruntukan pada tahun ini meningkat kepada RM800 juta. Setakat Julai lepas, TEKUN Nasional telah menyalurkan RM511.7 juta kepada 28,506 usahawan di seluruh negara. Melihat kepada trend itu, beliau meminta pihak TEKUN Nasional menyemak semula jumlah dana yang diperuntukkan pada tahun ini iaitu sebanyak RM600 juta. Katanya, dana tambahan tersebut adalah peruntukan dalaman iaitu hasil kutipan bayaran balik daripada peminjam. Iwan sebelum ini menghadiri majlis perjumpaan usahawan di Bukit Mertajam yang turut dihadiri pengerusi TEKUN Nasional Datuk Abdullah Sani Abdul Hamid dan lebih 1,000 usahawan Pulau Pinang. Mengulas lanjut, Iwan berkata setelah 25 tahun beroperasi, TEKUN Nasional komited mempelbagaikan produk pembiayaannya bagi memenuhi keperluan dan memberi pilihan kepada usahawan dalam bidang keusahawanan. Terdahulu pada majlis itu, sebanyak 29 usahawan TEKUN Pulau Pinang menerima cek pembiayaan dengan jumlah keseluruhan RM460 juta. Malaysia muncul sebagai sebuah negara yang mempunyai daya tahan ketara serta berpotensi untuk pulih biarpun dalam persekitaran mencabar akibat pandemik COVID-19. Perkara itu diakui Bank Dunia menerusi laporan bertajuk Membina Daya Tahan Malaysia, Iktibar Impak Ekonomi dan Tindak Balas Dasar Akibat COVID-19. Bank Dunia menyifatkan Malaysia sebagai peneraju dalam kaji selidik yang turut melibatkan Kemboja, Indonesia, Mongolia, Filipina dan Vietnam. Kaji selidik tersebut meneliti kesan ekonomi dan tindak balas kerajaan terhadap pandemik di 6 negara berkenaan. Kesemua 6 negara terbabit mengharungi krisis tersebut secara berbeza dan telah bertindak melaksanakan pelbagai pendekatan bagi mengekang penularan virus selain mengurangkan impak ekonomi dengan pelbagai peringkat kejayaan.
Selagi ada kodrat, tulang 4 kerat akan terus dikerah demi memastikan perut ahli keluarga terisi. Meskipun jauh di sudut hati, sedar hasil yang diperoleh tidak setimpal dengan tenaga yang dicurahkan. Itulah dilema dialami golongan penoreh getah di Sik Kedah. Namun, apa pilihan yang mereka ada selain bermandikan peluh sejak awal pagi demi sesuap nasi? Wartawan Astro AWANI Hilmi Malik menyelami kepayahan dilalui golongan berkenaan. Bukan tidak bersyukur, tetapi inilah realitinya. Harga getah terus menjunam. Kehidupan penoreh masih terperangkap dalam kepompong kemiskinan. Niat di hati, mahu sajikan keluarga dengan juadah yang enak-enak. Namun, apakan daya, dapat cukup-cukup makan pun sudah bersyukur dan menggembirakan. Ini belum ambil kira setiap kali musim tengkujuh. Bayangkan sendiri, apa yang mampu disuap setiap kali musim tengkujuh. Dalam musim tengkujuh ni, kalau musim tengkujuh pernah berlaku 30 hari dalam sistem kalender, kita bisa beli betul hanya 7 hari saja. Mana 7 hari, kalau kali dengan 30 ringgit, contohlah, 30 ringgit, 7 kali 30, 21, mana 210 ringgit je. Berbaloi atau tidak untuk makan sekeluarga, kan? Ya. Jadi di sini saya rasa paling banyak dalam RM400 sebulan. Ya, pendapatan orang penoreh kita itu paling banyak. Tambah pula warga emas, kemampuan dia terhad. Sudahlah harga getah sedia ada rendah. Untung pula terpaksa dibahagi bagi mereka yang menyewa tanah. Penduduk penoreh getah ni, PPRT ni, lepas tu kami ni penoreh bukan ada yang pokok sendiri kan. Bawah, maksud bawah kalau RM2 3 kupang, RM2 2 kupang, seorang RM1 sekupang saja. Ekonomi kami ni makin teruk lah. Sebab masalah ni memang teruk lah. Cukup tak cukup kena hadapi semua segalanya lah. Tak cukup pun nak buat macam mana. Kadang-kadang ada lah anak-anak tu lah yang bagi bantuan sikit-sikit. Kan? 2-3 orang bagilah 100 2, mereka pun susah. Kan? Duduk rumah sewa, anak ramai mereka pun. Itulah. Tersepit dalam kesusahan, mereka terpaksa mencari pendapatan lebih untuk menampung kekurangan. Harga sekerat pun turun mendadak. Lepas tu barang pun sekarang ni naik tinggi. Harga beras, harga apa macam makcik ni makcik tak terkilangan kalau pasal makcik duduk seorang diri saja. Macam orang anak-anak ramai ni. Kadang-kadang beli beras 5 kilo beras. Kalau macam anak 7 orang, 5 kilo tu tahan 2 hari ya makan dia tu. Ekonomi dalam ni teruk lah. Kalau cik boleh bagi harga sekerat, naik lah. Itulah harapan makcik. Kami hidup kami pendapatan daripada motong getah ya, orang kampung semua duduk dalam ini. Motong getah banyak. Pendapatan yang pekebun dapat hanya mampu untuk nak beli beras, ikan, lauk, tak boleh beli macam mana. Jadi saya syorkanlah pihak pemerintah, khususnya PM kita, kena masuk campur tangan. Barulah harga boleh jadi stabil. Walaupun sedar hasilnya tidak setimpal, namun kudrat tetap dikerah demi insan tersayang yang menanti di rumah. Apa rezeki yang mampu dibawa pulang setiap hari? Hasil getah yang mengalir inilah punca pendapatan mereka untuk menyara keluarga. Ada hari untung, ada hari pula terpaksa ikat perut. Keadaan semasa terus menghimpit golongan ini ke dalam lembah kemiskinan. Jika tiada usaha untuk membela nasib golongan ini, jangan pula sibuk berbicara soal membasmi kemiskinan tega. Laporan Hilmi Malik, Astro AWANI. Cukupkah sekadar percaturan biasa? Gelanggang sudah tidak sama. Yang dulu lain, yang sekarang berbeza. Yang pasti, rakyat menzahirkan rasa.
sulap masa. Setiap langkah mengundang pertarungan. Enam negeri cuacanya tidak sama. 6 negeri memilih di Astro Awani, saluran pilihan raya anda. Umat Islam dinasihatkan tidak terlibat dan menjauhi penyebaran ajaran sesat yang dibawa Suhaini Muhammad atau Sihab. Setiap aduan yang diterima disiasat dengan teliti, tapi bukan semua kes boleh diletakkan di bawah medical legal. Bukan semua kes sebenarnya boleh diletakkan di bawah medical legal. Kali Jamaluddin bimbang berhubung penjualan berleluasa vape tanpa kawalan di Malaysia. Politik semakin hangat menjelang PRN, data adalah satu perkara, politik adalah satu perkara yang lain. Baby Jack, baby, what are you doing here? Kau, pergi balik sana. Orang kata kita bercinta. What? What? I mean, pernah tak make effort untuk cari saya? Aku lupa. Lupa? Kau mampu ke tanggung anak kami ni? Berapa yang tak cukup, bagi tahu dengan saya. Jack! Stream episod akhir Jack Yusof Sabtu ini on demand. Wow, banyaknya notification. Ada banyak soalan ni. I pilih lagi satu. Soalan ni dari Suna Naji. Dia tanya, macam mana nak dapat wifi kencang? Senang je. Kalau berminat, WhatsApp hi ke 0395433838. Lepas tu, pilih nombor 2. Nanti tim kencang jawab. Jangan lupa bagi tahu bajet dengan keperluan isi rumah dulu. Ada berapa pengguna, berapa peranti, itu penting kena tahu tu. Tapi jangan risau, router Wi-Fi 6 ni confirm kencang walaupun 10 orang guna serentak. Power kan? Ada soalan lain? Jangan malu-malu. Layari astro.com.my/fiber untuk info lanjut tentang tag dan promosi terkini. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tamina Kaushi. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs. Market watch, industries, analysis and insights, we've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, for this week's analysis, we take a look at the Madani Economy Framework. Now, the government will pump in more than 5 billion ringgit to kick off its just-announced Madani Economy Framework meant to enhance the economy and improve national competitiveness. Prime Minister Dato Sri Anwar Ibrahim has affirmed that this framework for the Rakyat's economy will cater to every segment of Malaysia's society, from traders and entrepreneurs to public servants, professional workers, as well as underserved urban, rural and inland communities. The Madani government's efforts aim to ensure that everyone can enjoy the benefits of the country's economic development comprehensively in order to break out of a vicious cycle of high costs, low wages, low profits and a lack of competitiveness. Now, the framework has lofty ambitions of positioning Malaysia as one of the top 30 major economies around the globe within 10 years via restructuring the economy to make us Asia's leading economy, which in turn would, of course, benefit the people. Prime Minister Anwar also said that all cabinet ministers will be assigned daily to announce policies and programs planned under the Madani Economy Framework, since it serves as the foundation for several other specific policies scheduled to be announced in coming months. Prime Minister Anwar referred to the Minister of Economy, Rafizi Ramli's announcement of the National Energy Transition Roadmap in line with the Madani Economy Framework, and that in coming weeks, the government will announce the Industrial Master Plan. Following that, the midterm review of the 12th Malaysia Plan will be conducted, and only in October will there be an announcement regarding the second Madani budget.
Considering the overarching importance of the Madani Economy Framework, I spoke with Dr. Fu Li Peng, Chairperson, Centre for Business and Policy Research, Tunku Abdul Rahman University of Management and Technology, on the finer details. Let's watch. Dr. Fu, thank you so much for making time for us on Niaga Spotlight. How are you doing today? Good. Thank you for the invitation. Wonderful. So I'd like to begin by asking you, Dr. Fu, now one of the Madani Economy Framework's major allocation is for a proposed 1 billion ringgit payout of 100 ringgit e-cash to about 10 million Malaysians who earn an annual income of between 100,000 and lower. So why not just give cash, though, when there is a strong consensus among experts that cash transfers being fungible are far more effective and impactful? While it's true that cash transfer are generally considered effective due to their flexibility, however, the decisions to allocate funds in an e-cash within the Madani Economy Framework might be influenced by several factors. It's essential to consider that policy decisions often take into considerations of just beyond the effectiveness. By providing e-cash to Malaysians earning an annual income of 10,000 and lower, the allocations aims to target assistance to the most vulnerable and economical disadvantaged group. Targeted assistance can help ensure that those who need the support the most receive it, making it easier to manage and reduce the risk of misuse. Additionally, it might also help in streamlining the distribution process and reduce the logistical challenge. Right. So that is an interesting insight, especially considering the logistical challenges that we have been faced before when it comes to transfers that are direct for the underserved community. Moving along, Dr. Fu. Now, Malaysia's economic growth could reach a projected 6% with strategic reforms coming in all at once. Now, how can trade diplomacy, strategic arrangements for high competitive local companies help penetrate the broader ASEAN regional market towards this? While Malaysia should focus on strengthening trade diplomacy with other ASEAN member states and negotiating a favorable trade agreements, bilateral and multilateral trade agreements can actually reduce the trade barrier, promote market access, and create a conducive environment for Malaysian companies to do business in the region. For instance, the government should provide robust support and incentive for local companies seeking to export to the ASEAN market. This support can include financial assistance, export training, and access to the market information. And lastly, leverage e-commerce and digital platforms to expand the reach Malaysian companies in the ASEAN market. Online platform can help to overcome geographical barriers and reach a broader customer base. Thank you for sharing those insights, Dr. Fu. Now, moving along from, of course, the vaster economic growth perspectives, let's move from FDIs into DDIs, domestic direct investments. Now, DDIs also, as mentioned by Prime Minister Anwar Ibrahim, will be set as one of the key performance indicators, the KPIs, for the country's investments achievements. Now, do you feel that this is also moving towards a more positive framework? And what should this framework ensure when it comes to DDIs? Well, when it comes to DDI, the most important is to attract and retain the domestic investor. The government should actually offer more incentive and support, for example, tax break, streamlining the regulatory process and access to the financing. Additionally, addressing the barrier to investment is also another consideration should be taken into. Identify and address barriers that hinder domestic investments, for example, bureaucratic red tape, corruption, lack of access to finance, and infrastructural gaps. And when it comes to investment barriers, particularly, as you mentioned, potential for corruption, do you feel that us moving towards more digitization is going to help improve and reduce opportunities for corruption? Definitely. The procedures are going to be more transparent now, and then I believe the role of the middleman will be minimized.
Dr. Fu, moving along into a next area of discussion. Now, increasing national productivity via human capital is, of course, the final frontier. Let's now speak about the rather wide 27% gender gap that Malaysia currently has between male and female labor force participation rate. In your opinion, what are some legislative and regulatory measures and supporting programs that can help close this gap? Well, closing the gender gap in the labor force participant rate in Malaysia require a comprehensive approach. For example, a flexible work arrangement which allow for telecommuting, flexible hour, part-time option. This can enable better work-life balance, making it easier for women to balance their career and family responsibility. On top of that, affordable childcare service is another key consideration as well. Providing accessible and affordable childcare service to support working parents, especially mothers, quality childcare facility can reduce the burden of childcare responsibility and encourage more women to participate in the labor force. Additionally, there are more support for female entrepreneurs. For example, provide financial and monitoring support to the female entrepreneur to encourage more women to actually start their career. I think you make some great points there, particularly speaking about support for female entrepreneurs, because that also helps to enforce a better work-life balance. In your opinion, Dr. Fu, do these supportive frameworks, should they be primarily via government investments, or are there any other measures that can be taken on a more social level for the change to also happen within our communities? Well, I believe a better awareness campaign should be start somewhere, so that the society were aware of the role of the women participants in the labor force. In addition, the corporate diversity and inclusion policy, where you can encourage companies to adopt diversity and inclusion policy that promote gender equality in the workplace and boardroom. Thank you very much, Dr. Fu. Some great insights there about some propositions within the Madani economy framework. That was Dr. Fu Lee Peng, Chairperson, Center for Business and Policy Research, Tunku Abdul Rahman University of Management and Technology. On that note, we take a short break right here on Niaga Spotlight. Don't go anywhere. We'll be right back with the show after the break. Banjir ini luar biasa. Lan ni memang menyeramkan. Setiap masalah dihadapi bangsa pasti ada punca dan dalangnya. Tugas kami untuk mencari, mendengar dan membongkar sebarang isu atau masalah agar ada penyelesaian. Setiap sudut akan diteliti, penjelasan semua pihak akan diamati. Tiada fakta yang akan disembunyi. Kita bongkar semua, dedah sampai habis. Mendedahkan kepincangan, rasuah dan masalah rakyat jadi tanggungjawab yang kami galas. 501 bongkar, terpaling dedah. Apa yang bising-bising? Dia tak nampak ramai orang, mestilah bising. Betul, full house. Saya pelajar senior sini. Ini orang panggil senior citizen. Anak tahu bersama anak dengan tempoyak. Apa dia? Dua-dua lembik dan berbau. Lepas siap kalau Darby muda. Jaga SOP. Bersama artis jemputan Zarina Anjoli. Sepatu reunion live di Astro Warna dan Astro Go. Wow, banyaknya notification. Ada banyak soalan ni. I pilih lagi satu. Soalan ni dari Suna Naji. Dia tanya, macam mana nak dapat wifi kencang? Senang je. Kalau berminat, WhatsApp hi ke 0395433838. Lepas tu, pilih nombor 2. Nanti tim kencang jawab.
Jangan lupa bagi tahu bajet dengan keperluan isi rumah dulu. Ada berapa pengguna, berapa peranti, itu penting kena tahu tu. Tapi jangan risau, router Wi-Fi 6 ni confirm kencang walaupun 10 orang guna serentak. Power kan? Ada soalan lain? Jangan malu-malu. Layari astro.com.my/fiber untuk info lanjut tentang pack dan promosi terkini. Welcome back to Niaga Spotlight with me, Tamina Kaushi. Well, this week on Future Affairs, we delve into the recently launched National Energy Transition Roadmap, the NETR, and hydrogen energy. Now, the government launched NETR Phase 1 last week itself, involving 10 key catalyst initiatives with 6 key energy transition drivers, namely energy efficiency, TBB, hydrogen, bioenergy, green mobility, and carbon capture, utilization and storage, or CCUS. Now, the green and hydrogen global market is projected to reach a value of 869 billion ringgit, with the hydrogen economy in Malaysia alone valued at 14.27 billion ringgit. The Hydrogen Economy and Technology Roadmap, or HETR, is expected to be launched before the commencement of the 28th Conference of the Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change, UNFCCC COP28, scheduled from November 30th to December 12th in Dubai this year. Malaysia, meanwhile, is expected to generate between 49 billion to up to even 61 billion ringgit of the GDP by 2030 through the implementation of HETR. A total of 45,000 job opportunities would also be created under this proposed roadmap. Within this wider framework, Malaysia also plays a significant role in the oil and gas industry in Southeast Asia, ranking second in production and being the 5th largest exporter of liquefied natural gas, LNG, globally. Natural gas has a key role to play in the energy transition too. In fact, it emits 50% less emissions than current major energy sources like coal. Nija Amri Jamari, Director of Business Execution with Southeast Asia, Rosun Asia Pacific, joins me in the studios now to discuss Malaysia's hydrogen industry and growth strategies alongside upholding LNG industry standards. Nija, welcome to studios. How are you doing today? Very good. Thank you for having me today. Perfect. So let's get started off, Nija. I wanted to ask you about, so what do you feel is Malaysia's readiness for this energy transition and hydrogen energy, especially given Rosun's rich experience, which is coming up to almost cumulatively exactly a year since August 2022. That was back when Rosun, of course, won 3 packages for the 5-year Pan-Malaysia pipeline inline inspection. Sure. I mean, first and foremost, let me explain a bit in terms of the hydrogen colors as well. You see my outfit today, I have green, blue, and that's right, grey. So, and timely as well, because we had our session of workshop with Pan Malaysia team on Tuesday, and we are playing catch up actually. The team are still looking into how to handle grey hydrogen, which is the normal hydrocarbon today. Yeah. So, our value proposition moving forward in terms of playing that catch up from Rosun perspective is 3 items, which is how to succeed in terms of compliance to the code and standards, and how to ensure the performance of these assets are at this best and optimum level, and to ensure the lifetime of the asset are being prolonged as much as we can. Yeah. So in terms of the compliance side of things, there are a few standards and codes that we can have in mind and tap into Rosun expertise in terms of launching into the prescribed codes and standards like ASME B31.12 and IGC 114/12. Yeah? And in terms of performance, how we can ensure the throughput are there. Rosun are widely known as inline inspection company, but we do able to prepare the pipelines, for example, to have maximum throughput in terms of cleaning works and maintenance. And lastly, how to extend the lifetime of the assets like these pipelines in terms of repurposing it and converting the pipeline to become hydrogen and CO2 ready in a way. Absolutely. And I think you've
painted us quite a good big picture over there. Now let's go into some of the deeper challenges, Nija. The three main energy transition energy challenges are reliability, affordability, sustainability, while also focusing on decarbonization targets. So all of this also needs to happen at once. And how is integrating hydrogen infrastructure security key to this as well, since it also involves a highly flammable substance? Yes. Okay, this trilemma question is very popular whenever we talk about new Let's energy. bust all those myths out there, right? So, I mean, let me focus back to our competency from Rosen. We are having that core competence in pipeline integrity. So, and that's the beauty of all this as well in terms of how we position ourselves and how this could work. Yeah? The clever bit of this transition, looking at the existing assets, is with the existing pipeline, rather than having additional investment by the oil and gas majors, they can just repurpose these pipelines to be able to carry hydrogen mix or CO2 instead of the hydrocarbon today. So that's, I think, a big win, rather than heavy investment, having additional infrastructure in place. So you cannot avoid, however, to have maybe new network of pipelines. So that's right. The infrastructure is also pretty complex, right? There's pipelines, there's the liquefaction plants. On top of that, you've also got trucks, storage facilities, compression. So in terms of security, again, the safest and most efficient way to transfer energy from point A to point B are still pipelines. That's right. So you may be able to think about how to diversify, but having pipeline give you option to decentralize. And another beauty of that is also hydrogens are in abundance, and the feedstock is also rich in a way, so you can detach from any geopolitical issues. So you are not reliant to certain source in certain location. So to me, this is on the security side, how pipeline play a role and how we can help in the bit of converting the existing pipeline from current situation to the future. Yes, absolutely, because you also do have to keep in mind the picture of regulatory issues, overall costs as well. Moving along to something very interesting, which is, of course, Malaysia's first hydrogen plant in Sarawak is expected to begin at least basic operations by the end of this year itself. Now, what role does specialized pipeline safety play, Nija, in ensuring pipeline integrity as we're actually quite quickly transitioning, especially in Borneo area? Okay. So before I answer your question, this time around I will ask you a question. Absolutely, go ahead. Give me like a guesstimate. How old do you think the oldest pipeline in our country? The oldest, all right. Just a wild guess. Let me just give you a ballpark. 30 years? Yeah, you're not far. I think we are pushing towards 40 years. So okay, all right. Something old and new. So usually how the ecosystem works, you have a new plant coming up, you have to find ways how to marry this with the existing assets and networks. Correct, because that cannot go, fall. Yeah, for sure. So, and the role of people like Rosen, or organization like Rosen and others in the industry is how to basically goes down to those 4 steps: plan, do, check, and act. So how you want to plan this new infrastructure or maintaining the old infrastructure and merging it together by looking into your internal standard and code of practice, what is out there that we can learn from the other nations, for example, or other industries, and then how to do it. This is where I think Rosen space is a bit deep in terms of, for example, we have equipments, we have competency and skill in terms of measuring and diagnosing these assets. And then the act part is then how you want to put together these informations and make decision and governance in terms of what you plan to do and what are the status quo or the information that you get from this inspection works and how you want to devise a way forward. And the last part, the act, is where you have a holistic hydrogen or CO2 integrity management plan moving forward. So you have an idea already for the next 50 years with these new plants, with the existing pipelines or the new one, what should be the mandatory recipe
to be able to sustain this asset moving forward to supply the energy to the nation. Exactly, because then you're going to be looking at the next 50 years and given only this exclusive green energy. So digging a little bit deeper, Nija, now what are some of the diverse services and innovative technologies available for assessing and monitoring in particular? Because we want to talk about preventing accidents and optimizing operations, right? Yeah. Okay. So these are the bread and butter for Rosen. I mean, we have inspection tools. Just imagine that we have robots that can travel inside the pipelines and collect information for you. So when you go into the space of hydrogen, for example, they present you different set of threats, or even CO2 compared to hydrocarbon. So we are well positioned in terms of in the whole wide world. One of our services is very unique, where we can scan and report to you the DNA of the pipelines, because those informations are important. Like, for example, detecting erosion within the pipeline, but you don't actually have to have a human engineer going in there, right? So then you also address the safety factor of that. Number one, you can cover end-to-end the whole surface of the pipeline, internal and outside, and then you can know the material and, like I said, the DNA. Is it like pure steel or is it combination of other materials? Because this information are important to the other engineers and scientists to be able to predict how will this pipeline sustain the lifespan with new introductions of hydrogen or CO2 inside. And the transition way is not purely hydrogen 100% in the pipeline. The discussion around the ecosystem or the industry is how to have a blend of hydrogen and something else, maybe even the existing hydrocarbon, and how to maximize the utilization of these pipelines as a transportation medium from one place to another. Right, and let's say end-to-end, Nija, just to paint us that picture even more vibrantly, how long does it take, looking at the generalized pipeline structures that we're maintaining right now, for energy to get from point A to point B? I mean, this is a big question, so I have to break it down to the certain level, because you have to consider the source of the energy itself. If you're talking about hydrogen, it can come from water, where you have the electrolysis to split. But hydrocarbon itself is going to generate the grey hydrogen and split the CO2 out, right? So that's where the carbon capture become something of value in terms of looking into it, how to capture those CO2 being produced. So from end to end, it can be matter of days, weeks, and months, depend on different structure and different scenarios, offshore, onshore, and where is the processing plant as well. We have certain condition where the source of the offshore platforms or the reservoir are hundreds of kilometers away into the sea, open sea, and some of them, those are just next door kind of thing. Right, understood. So fascinating. So from there, I think just to expand that question, Nija, and I think you'd perhaps be able to tell us a little bit about what are some measures taken in particular to protect, of course, the surrounding environment over these thousands of kilometers sometimes that pipelines pass through, and also safeguarding the livelihoods and sustainability of local and indigenous communities. Sure. I mean, these kind of projects going to involve a lot of study before, and they will, for example, try to understand where is the right of way, where is this pipeline are going to be built, and who will be affected. I think the transparency is very important in terms of communicating and engaging the locals. Locals mean maybe even the local authorities, the states, for example, or the people in the locality, of course. And you start to think about what are throughout the cycles of this pipeline, from construction, operation, and decommissioning. So you start to have conversation with them and understand what are their needs and how you want to protect them. Design codes already provide safety measures, and then during execution as well of the layout of the construction also have certain standard that they have to comply. So these are the things, safety measures, I would say, that will protect the community and environment throughout.
Fascinating. Nija, I only wish we had a little bit more time. This has been super insightful. Thank you for making time for us on Niaga Spotlight. Yeah, thank you. Thank you, sir. Right. Well, this has been Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. We'll see you next Friday with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Thank you. Our worth is not given. It must be made. Let's do it. I'm ready to go.